Assalamualaikum. Salam. Tak maaf lah, radio Sultan buka kuat sangat. Ni apa ajak hampa main ramai-ramai ni? Ni sampai Syarudin Ismail pun ada ni. Apa ajak ni? Pak Lanok, lagu ni kami main ni nak jumpa Sultan. Oh Sultan. Ya ya Pak Lanok ya. Main main masuk dia ada dalam minum kopi. Main main main. Terima kasih. Ya terima kasih. Terima kasih. Tuanku. Ha, modek kuat no. Bagus, bagus, bagus. Ampun tuanku. Kat luar tu ada 5 orang student nak jumpa tuanku hari ni. Datuk. Dah tahu ada orang nak main. Awak tak tutup radio. Tutup sat. Baik tuanku. Ha, Datuk Dahlan, pi panggil lepas masuk. Baik, tuanku. Ampun, tuanku. Patik main ni nak minta semak semula keputusan SPM Patik. Ai, tak boleh lagu tu. Kita ada peraturan. Kali keputusan dah keluar dah, nak cek payah tak boleh dah. Kalau tidak ramai orang main istana pakat duk minta nak cek balik. Awak yang jadi lagu tu. Ampun tuanku. Soalan tahun ni susah pada tahun lepas. Patik dah buat pasal question tapi masih tak boleh jawab. Eh, kalau nak pergi tuition tak pergi clubbing, saya rasa boleh jawab soalan-soalan tu. Ampun tuanku. Datuk Menteri Pengajian Tinggi, boleh tak cek siapa soalan tahun ni susah sangat? Peratusan pun turunlah tahun ni. Baik tuanku. Maaf mencelah. Sebenarnya Patik Menteri Pengajian Tinggi, bukan hak belah tu tuanku. Ampun tuanku. Kita dah tukar portfolio lepas Datuk Robinson pergi London tak balik-balik. Untuk makluman tuanku. Tuanku, Patik tak mau ambil paper Julai. Nanti orang tengok Patik ni teruk sangat sebab ambil paper Julai. Kalau Patik tak ada SPM, Patik tak boleh nak confirm dalam jawatan. Lagipun Patik tahu menteri-menteri pun ramai tak ada SPM. Lagi apa lagi hang tahu? Mai nak abang mai tuanku. Satu, baru ni harga beras naik. Lepas kata kalau tak mau beli beras tak payah nak makan nasi sebulan. Dua, baru ni minyak naik. Mereka kata, apa nak kereta, pergilah jalan kaki. Tiga, pomit RM2.45 PM tepi. Empat, orang luar tak tahu yang Pekan Rabu dah pindah PUK Mall. Pagi-pagi nak makan nasi royal depan Pekan Rabu, kena beratok 2 jam. Salah parking bandaran saman. Tak banyak saman kena pergi mahkamah. Ampun tuanku. Datuk Dahlan, hang suka makan nasi royal? Tuanku, usah ditanya tuanku. Kalau tak makan nasi royal bukan orang lobster. Nasi dia kuning-kuning. Tak payah dok abang nasi kuning ke biru. Aku tahulah. Ni, petang ni kita pergi makan. Amran, lain kali kalau ada isu apa-apa, WhatsApp ya. 019-4545-3271. Tengah malam pun tak apa aku balas. Terima kasih tuanku.